tahun 1933 miladi Masehi. Beliau dibesarkan di kota Hadramut. Beliau dibawa oleh ayahnya ketika beliau berumur 2 tahun atau 2 tahun setengah. Ketika itu ayah beliau ingin kembali ke Hadramut bersama saudara beliau, dan beliau dalam gendongan sang ayah yang tidak mau diturunkan. Kemudian ibunda beliau mengatakan kepada ayahnya, bawalah Umar dan didiklah dia di negerimu. Dan itu tepatnya sebelum Perang Dunia Kedua. Kemudian beliau belajar di Al-Batari dan mendapati akhir-akhir hidup Al-Habib Abdullah bin Umar Syatiri. Guru-guru beliau yaitu Al-Habib Abdullah bin Umar Syatiri, Al-Habib Ali bin Abdullah bin Syihab, Al-Habib Muhammad bin Hadi As-Segaf, Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad As-Segaf Al-Qutub. Setelah beliau menyelesaikan belajarnya di kota Tarim, beliau melanjutkan belajarnya di kota Doan, di Furebe. Beliau belajar kembali kepada Al-Habib Hamid bin Abdul Hadi Al-Jailani, dan hingga Al-Habib Hamid meninggal dunia, dan beliau selalu memujinya dengan pujian-pujian yang sangat amat baik kepada gurunya tersebut. Kemudian beliau juga menimba ilmu kepada Syekh Umar Bahwairih, dan beliau juga sering menghadiri majelis-majelisnya Al-Habib Mustafa Al-Mukhtar. Kemudian beliau juga pernah melakukan safari dakwah di kota-kota Yaman selain Hadramut seperti kota Aden, kota Mukalla, dan ketika beliau dakwah di Mukalla, beliau bertemu Al-Habib Abdullah Syami dan menimba ilmu kepada beliau. Kemudian beliau dakwah ke kota Yafe, kemudian juga beliau masuk ke kota Taiz, berdakwah di sana dan bertemu dengan Al-Habib Ibrahim bin Umar bin Yahya, dan beliau juga berziarah kepada Syekh Ahmad bin Alwan dan juga sebagian daripada kota-kota Sawahil Hadramut. Sebelum beliau hijrah ke Hijaz, di tahun akhir-akhir beliau di kota Hadramut, beliau menjabat sebagai kepala madrasah di salah satu madrasah di kota Amid. Kemudian sekitar tahun 1380 Hijriah, beliau hijrah ke negeri Hijaz dan menetap di kota Jeddah selama 9 tahun lamanya, dan beliau melanjutkan belajar di kota Mekah. Di antara guru-gurunya di Mekah, Syekh Amin Qutbi, ketika itu beliau Syekh Amin mengajar kitab Alfiyah bin Malik. Kemudian Sayyid Ali bin Abbas Al-Maliki, Al-Habib Salim bin Talib Al-Abbas, Syekh Sa'id Al-Yamani, Syekh Arabi Ad-Diwani. Dan ketika di tahun 1395 Hijriah, beliau meninggalkan kota Mekah untuk hijrah ke kota Riyadh dan menetap di sana untuk beberapa tahun. Ketika beliau di Riyadh, beliau sering mengunjungi ibundanya yang berada di Indonesia, dan beliau mendapati di akhir-akhir hayat ibundanya setelah 40 tahun lamanya tidak bertemu dengan ibundanya hingga ibundanya meninggal dunia. Setelah meninggalnya ibunda beliau, tepatnya pada tahun 1405 Hijriah, beliau hijrah dan menetap di Indonesia. Dan beberapa tahun setelah beliau menetap di Indonesia, beliau mendirikan dan mewakafkan mushola yang dinamakan Mushola Al-Awwabin. Dan beliau juga bertemu dengan Al-Habib Muhammad bin Ali bin Abdurrahman Al-Hajri Kuitang dan mengambil ilmu juga kepadanya, dan bertemu juga dengan Al-Habib Ali bin Husain Al-Attas Bungur, yang mana beliau adalah paman dari istrinya. Kemudian beliau membuka kajian di rumah ini dengan berbagai kitab-kitab pada hari Senin dari pagi sampai lepas zuhur. Beliau juga tidak lepas dari majelis-majelis yang berada di ibu kota, di antaranya majelis Kuitang, majelis Al-Hawi, dan majelis-majelis yang di luar ibu kota seperti haul di Pekalongan, haul di Solo, dan banyak lagi yang beliau hadiri. Dan pada tahun 1427 Hijriah, beliau melaksanakan ibadah umrah dan berziarah ke makam datuknya Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Setelah itu beliau mengunjungi keluarganya yang berada di Jeddah dan Riyadh untuk terakhir kalinya. Beliau juga bertemu dengan sahabat-sahabatnya seperti Al-Habib Zain bin Ibrahim bin Sumaid dan Al-Habib Umar bin Hamid Al-Jailani. Dan sebelum meninggalnya beliau, tepatnya di akhir bulan Rajab, beliau membuat perayaan Maulid Akbar di kediaman beliau ini yang didatangi oleh para ulama dan habaib, di antaranya tamu khusus yaitu Al-Habib Zain bin Ibrahim bin Sumaid. Setelah itu beliau mulai sakit-sakitan hingga dirawat di rumah sakit di kota Jakarta Barat. Dan sebelum meninggalnya beliau, tepatnya awal Ramadan, ada yang bertamu kepada beliau untuk meminta doa kepada beliau. Setelah didoakan
Beliau berkata kepada mereka, antum semua nanti habis 1 minggu datang lagi ya kemari, karena nanti bakal ada orang banyak di rumah ini. Lalu beliau meninggal dunia pada tanggal 8 Ramadan 1432 Hijriah atau tanggal 8 Agustus 2011 Miladiyah. Pada waktu sahur, dan beliau dikebumikan di komplek pemakaman Yayasan Al-Fakhriyah Al-Habib Naufal bin Salim bin Ahmad bin Jinnah rahimahullah rahmatul abrar. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa hadina husna fi hurmatihim wa amisna bi tariqatihim wa ma'afatihim min al-fitani. Wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.